Oh, ini padu, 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 padu. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, jumpa lagi untuk video kali ni. Dah berapa lama tak turun dah trip, masa 2-3 bulan tu. Jadi baru nak turun balik. Hari ni aku ada dekat JT Teluk Nipoh, Kelang. Trip hari ni Pulau Angsa kot, ke Pulau Angsa. Mungkin light jig, micro jig lah. Tengok lah kalau petang-petang sikit mungkin main bottom. Okay, kepada yang belum subscribe, jangan lupa subscribe. Apa? Apa-apa, kita menghala ke JT dulu. Jom, let's go. Okay, dah boleh start. Nah, ini tekong, my favorite tekong, Zack. Hai, apa khabar semua? Ada ucapan-ucapan? Hari ni kita try dapat yang mega. Macam itu hari senangin. Kita cubalah. Tunggu air tengah paus lagi kan. Kita buat kebelasah. Terbaik. Terbaik. Aduh. Cik main tahan. Pakai umpan kan? Ketak sepul sikit. Tunggal sangat. Dia tu. Menekan ke? Menekan ke? Lama ke apa? Kalau menekan tu jenak. Kalau sekejap. Alamak, duri pula. Duri. Nah, pakai ni. Pengok kau sikit. Ikan pertama. Ikan pertama. Orang pertama. Sudah lesen. Tak boleh, tak ada sisik, tak kira lesen. Belum. Belakang ni. Luar padu. Jangan sentuh. Tak gian depan kecewa. Ada yang depan pun keluar. Dah naik tadi lah. Dah naik. Yang penting depan naik duduk. Tak apa, yang tu kita orang bagi lah. Melekan lah. Duri. Kalau melekan macam nak. Ya, ya. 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 Ha? Duri. Duri padu. Duri padu ah. Duri padu.
Ani. Muzik ni muzik ah muzik ah. Muzik muzik muzik. Muzik kan. Muzik. Kita start mula-mula eh. Bagi biasa boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Ni pula asal geng. Mana mana mana. Oh. Bolos ah. Bolos. Benda orang. Allah. Alhamdulillah. Boleh sen. Boleh sen ah. Oh. Alamak. Oi, kala dia lain macam lah. Itu ke barang dia? Kau punya bulu tu. Bulu yang cantik. Eh, orang sebelah dapat ikan sesenyap tu. Apa dia? Wah. Gelamu. Bapak lah. Wah. Ui, kena main botol ni. Pok gelamu. Kata-kata. Wah, dia ada. Apa dia? Tak pasti. Atas ya, atas ya. Oh, lawan. Okey, okey, okey. Dah dah. Ya. Ya. Suku ah. Dia suku. GT ah. GT ke bawah eh? Bawah. Bawah. GT. Tu dia. Ho. Mantap. Mantap. Alhamdulillah. Oh, tengok. Ada senyum. Mantap. Tak ada senyum. Buang ah. Tiga suku ayak ah. Yang kata tak tak tertanjuklah. Tak bawah sangat, tak atas sangat. Lebih setengah lah kira aku tarik naik. Dia berkawan ni ah. Oh, dia berkawan ni. Baling kat tepi batu. Jep, dengar Jep. Kasar tadi? Kasar lah. Kan aku cakap tukar saiz. Tak je. Dialah. Oh, dia. Mantap. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kecoh, kecoh. Kecoh. Alhamdulillah. Kecoh, kecoh. Okey, tengok, tengok. Oh. Alhamdulillah. Mana, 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 mana? Ya. Alhamdulillah, syukur. Dia lagi. Oi, tak boleh jadi ni. Takkan nak pergi main bottom juga. Aduh. Alhamdulillah. Salah nak satu sotong. No. No. Kapu semua. Ya tu, ya tu. Jadi tak? Jadi tak, Benny? Oh, boleh. Oh, dah telan tak dah. Telan makan ni. Tengok video tu. Eh. Itu dia. Ya. Tanda. Tekong lagi nama. Alhamdulillah. Syukur.
bagi habis satu lubuk tu eh. Ya, satu lubuk tu. Tadi, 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 tadi. Buka. Banyak dia. Ya. Ya. Ya, ya, alhamdulillah. Oh. Ya. Pak dia ni, pak dia. Right, right, flight mode je. Hai, tadi siapa pergi kau? Sorry. Gangguan telefon ni. Dia makan. Kabuyu. Kabuyu. Kalau pia eh. Tu dia. Oh, itu dia. Itulah dia. Botan. Botan. Kau cakap kasar sangat tu. Oh, sudah, sudah, sudah. Sudah. Dah betul? Ha. Ha. Padu. Oh, ini padu. Jangan paksa. Oh, sini pun ni. Bagi letih. Kau punya barang padu tak? Padu. Duduk dia padu. Dia faham eh? Bagok. Lekat sikit lah ni. Cepat tak? Lekat sikit lah. Alamak. Dia ambil sawuk lah. Sawuk. Kendi cepat kendi. Ambil tu. Alhamdulillah. Bayu siut. Oi, shoot tu oi. Kau kan. Tebal VIP. Ini baru tebal VIP. Mantap coy. Sat, aku ambil gambar. Tu pakai ni je, ni je. Jauh sikit pada sana eh. Wih, kau tak sisik. Kena sisik lah. Patutlah sahut. Badu. Second call. Tanda. Alhamdulillah. Mantap. Okay guys, inilah hasil kami hari ini. Ada gelama, ada bolos, ada tukar, ada duri. Tanda pun banyak. Ada GT, ada tebal pipi.
Alhamdulillah, hasil kali ni mantap Pak Abu. Okay guys, selesai trip untuk hari ni. Settle sampai kat jeti pun dah malam. Hari ni tekong ajak extra time, kita follow tekong. Jadi kita dah nak bahagi-bahagi hasil-hasil dalam dan luar negeri. Tapi sebelum tu, yang mana belum subscribe, jangan lupa subscribe geng. Yang dah subscribe, tolong like, share, tanda hadir, support. Okey, apa-apa lagi, jumpa untuk video akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.